Hi guys, welcome back to Murah Gadget. Ini adalah Vivo X70 Pro. 6 bulan lepas, Vivo lancarkan X60 Pro dan sekarang ada X70 Pro. Nampaknya, pada tahun ni, Vivo keluarkan 2 smartphone flagship dalam satu kalender. Dan kebiasaan Vivo kalau keluarkan smartphone baru, major upgrade yang diorang buat adalah dia punya kamera. Dan even dekat dia punya launching event pun, benda yang banyak diorang cakap adalah dia punya kamera. Jadi, dalam video ni, kita akan banyak fokus dekat dia punya kamera lah. Apa yang baru dan apa kelebihan kamera dia. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita unbox kotak yang premium ni. So, first thing first, kita akan jumpa ini. Ada kad dia. Jadi, kat sini dia ada dia punya free casing. Nampak dia punya kamera ni. Petak dan besar guys. Ini dia punya manual dan dia punya kabel type C. Seterusnya dia punya power supply unit, dia punya charger. Sekarang dah 44 watt. Okay, nice. Sebelum ni 33 watt, sekarang 44 watt. Dan the most important thing is dia masih bagi kita earphone guys. Memang nice gila. Dan disebabkan Vivo X70 Pro ni dia tak ada lubang earphone, so dia bagi kita sekali dongle adapter untuk cocok dia punya earphone ni. Baiklah, disebabkan banyak benda yang aku nak cakap tentang dia punya kamera ni, so kita mulakan dengan kamera dia dulu. So dia hadir dengan 4 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 50 megapiksel untuk kamera utama, 8 megapiksel kamera periskop dan 12 megapiksel untuk kedua kamera telefoto dan juga kamera ultra wide. Untuk kamera selfie dia 32 megapiksel. Jadi benda pertama tentang dia punya kamera ni ialah Zeiss Coating T-Star. Ini benda baru untuk Vivo X70 Pro. Kalau kita tengok dekat lensa kamera phone ni, dia ada logo T-Star. Itu bermaksud ke semua kamera X70 Pro ni ada lapisan T-Star. Coating T-Star ni dia jadikan gambar tu nampak lebih cerah, nampak lebih jelas, lebih brilliant dan warna yang natural. Kelebihan lain coating T-Star ni, kalau gambar pada waktu malam dan penuh dengan cahaya, dia akan kurangkan silau pada cahaya yang berlebihan. Jadi dengan adanya coating T-Star ni, gambar yang kita ambil tu akan lebih cantik lah, lebih cerah dan jelas. Zeiss Coating T-Star ni bukanlah satu penemuan yang baru, dia dah lama wujud, dah lama ada. Dan sekarang dia ada dekat lensa kamera Vivo X70 Pro. Yang kedua ialah Real Time Extreme Night Vision. Baiklah, ini features baru juga untuk sebuah smartphone yang mana kalau kita ambil gambar low light atau gambar pada waktu malam, kita hanya akan tahu hasil dia bila gambar tu dah proses. Contoh lain, masa ambil gambar ataupun ambil video, dia punya preview dekat skrin ni tak sama dengan hasil dia. Tapi dekat Vivo X70 Pro ni, preview skrin semasa ambil video dan hasil dia sama. So senanglah kita nak adjust bila nak ambil gambar pada situasi low light ataupun gambar pada waktu malam. Yang ketiga ialah Gimbal Stabilization 3.0. Dekat kamera utama phone ni dia gunakan sensor Sony IMX766V plus Gimbal Stabilization. Jadi Gimbal Stabilization ni adalah satu selling point yang paling kuat dekat smartphone Vivo. Sebab aku tak jumpa lagi mana-mana smartphone yang ada teknologi macam ni. Dia bukan saja untuk ambil video je, tapi untuk ambil gambar pun kita masih perlukan dia. Apatah lagi gambar pada waktu malam yang memerlukan beberapa detik untuk capture. Dan tak semua orang mempunyai tangan yang steady bila ambil gambar. Ada yang shaking bila ambil gambar. So dia punya gimbal stabilization ni membantulah untuk ambil gambar. Jadi untuk rakaman video dari Vivo X70 Pro ni memang sangat stabil. Siapa yang suka buat video aksi, video yang banyak pergerakan, bolehlah try dekat Vivo X70 Pro ni. Tapi kalau nak buat video yang tengah viral dekat TikTok sekarang ni, yang lagu dia boka boka boka, aku tak ingat lagu dia macam mana. Video yang tu tak perlukan stabilization pun tak apa. Memang dia punya style video tu nak nampak shaking yang melampau. Untuk rakaman video pada waktu malam pun, Vivo X70 Pro ni dapat berikan kualiti yang baik. Yang keempat ialah Pro Cinematic Mode. Dekat Vivo X50 Pro ataupun X60 Pro yang sebelum ni pun dah ramai orang buat short film.
Even dari professional production pun, diorang ada buat filem menggunakan phone Vivo. Dan sekarang Vivo X70 Pro, versi upgrade dari yang sebelum ni, X50 Pro dan X60 Pro. Plus, dia punya gimbal stabilization pun dah 3.0. So, dia should be lebih power lah dari yang sebelum-sebelum ni. Baiklah, yang kelima ialah Zeiss Style Portrait. Untuk X70 Pro kali ni, dia hadir dengan portrait effect yang baru yang dihaskan oleh Zeiss tersendiri. Dia ada 4 efek, biota, sonar, planar dan distagon. Dan yang terakhir ialah Super Moon. Jadi untuk mode Super Moon ni, untuk ambil gambar bulan, dia gunakan lens periscope. Yang mana lens periscope dekat X70 Pro ni, dia boleh zoom sehingga 5 kali optical zoom. Jadi kita boleh ambil gambar bulan dengan jayanya. Kita tak perlukan tripod untuk gunakan mode ni. Tinggal ambil gambar macam biasa je untuk dapatkan gambar bulan yang cantik tu. Untuk spesifikasi enjin dia pula, phone ni menggunakan chipset dari MediaTek Dimensity 1200 5G. RAM dia monster 12GB dan boleh extend virtual RAM sehingga 4GB. Dan internal storage 256GB UFS 3.1. Baiklah, untuk smartphone yang flagship macam ni, rasanya tak perlu nak bahas dia punya performance. Sebab confirm dia akan berikan performance yang padu. Kalau tengok dia punya chipset ni, Dimensity 1200 5G adalah sebuah chipset yang berkuasa tinggi dan RAM yang ditawarkan pun besar 12GB plus boleh extend dia punya virtual RAM sehingga 4GB. Jadi untuk total RAM dekat phone ni ialah 16GB. So, kalau 12GB tu untuk buat multitasking, buat kerja-kerja harian tu, memang takkan ada masalah lah dekat smartphone ni. Plus, dia punya storage yang digunakan dah sangat laju. UFS 3.1. Jadi performance dekat Vivo X70 Pro ni dah sangat powerful. Chipset yang padu, Dimensity 1200, RAM yang besar 12GB, boleh tambah pula dengan virtual RAM sehingga 4GB dan internal storage yang berjenis UFS 3.1. Memang laju. Dan dekat Vivo X70 Pro ni, dia menggunakan antarmuka yang paling latest lah, Fantas OS 12, base dia Android 11. Jadi, kalau kita beli Vivo X70 Pro ni, kita terus akan dapat update Fantas OS 12 in the box. So, ini adalah smartphone pertama Vivo yang menggunakan Fantas OS 12. Beralih ke bahagian skrin dia, Vivo X70 Pro ni menggunakan panel jenis AMOLED, resolusi 1080p Full HD+, mempunyai 120Hz refresh rate dan menyokong HDR10+. Baiklah, tengok daripada dia punya spesifikasi skrin ni, memang sebuah skrin yang flagship. Screen AMOLED, 120Hz refresh rate dan ada HDR10+. Dan dah nama pun smartphone-nya Vivo, smartphone flagship Vivo. Skrin berjenis melengkung macam ni memang sebuah kewajipan lah untuk smartphone flagship Vivo. Jadi skrin yang flagship macam ni memang akan beri kualiti yang terbaik untuk setiap penggunaan. Dan kita semua tahu skrin 120Hz refresh rate ni dia buatkan phone ni nampak lebih smooth lah, nampak lebih laju. Untuk bateri dia pula, kali ni dekat Vivo X70 Pro dia dah upgrade dia punya saiz bateri. Sebelum ni dekat X60 Pro, dia punya saiz bateri ialah 4200mAh dan sekarang 4450. Dan bukan tu saja, dia punya pengecasan pun sekarang dah upgrade. Sebelum ni 33W, sekarang 44W. Dan tengok dekat design X70 Pro ni, tak banyak pun perubahan yang dia buat. Boleh katakan hampir keseluruhan sama dengan X60 Pro. Cuma yang beza dia adalah dekat dia punya design kamera. Kali ni design kamera dia besar sikit dari yang sebelum ni. Secara peribadi, aku suka gila design kamera X70 Pro ni. Walaupun dia punya saiz tu agak besar, tapi dia punya kamera bump tu nipis. Dia tak tebal sangat.
So just nice lah dia ada dekat belakang ni. Memang cun gila, petak macam ni. So guys, nampak ini saja video untuk Vivo X70 Pro. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bulu Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.